Jom kita mulakan. Hari ini kita nak bongkar satu dunia yang boleh dikatakan hilang, satu tamadun besar yang pernah menyatukan seluruh kepulauan Melayu yang kita kenali sebagai Alam Melayu. Jadi bersedialah sebab ini adalah satu kisah epik yang sebenarnya tersembunyi betul-betul di depan mata kita. Cuma anda bayangkan sekejap, macam mana kalau saya cakap dekat rantau yang kita panggil Asia Tenggara ni pernah wujud satu tamadun yang setanding, malah sama hebat dengan Empire Rome atau Parsi atau dinasti Tang dekat China. Sebuah dunia yang bersatu, kaya raya dan sangat berkuasa. Tapi malangnya sebahagian besar cerita dia tak pun kita lupakan. Okey, jom kita rungkai persoalan ni. Sebelum kita boleh faham pasal kerajaan-kerajaan yang hilang ni, kita kena faham dulu konsep asas dia. Apa benda sebenarnya alam layu ni? Kita mula dengan apa yang kita semua kenal. Ini peta Asia Tenggara hari ini. Ada Malaysia, Indonesia, Filipina, Brunei dan jiran-jiran kita yang lain. Kalau tengok macam ni, nampak macam negara-negara yang berbeza dan terpisah kan? Tapi, kalau dari sudut pandang sejarah, para sarjana tengok benda ni dengan cara yang sangat berbeza. Cuba lupakan sekejap sempadan politik moden tu. Inilah dia alam Melayu yang sebenar. Sebuah dunia yang tersangatlah luas. Dia terbentang dari Madagaskar di Afrika sampai ke Taiwan di utara dan terus ke New Zealand di selatan. Ini bukan lagi sekadar peta geografi, ini peta sebuah tamadun. Jadi macam mana kawasan yang begitu besar ni boleh dianggap sebagai satu tamadun yang sama? Ha, jawapannya ada pada tiga tonggak utama yang mengikat semua orang dan masyarakat di dalamnya. Yang pertama sekali geografi. Cuba bayangkan beribu-ribu tahun dulu masa zaman ais, paras air laut jauh lebih rendah tau. Jadi kebanyakan kawasan ni sebenarnya bersambung jadi satu daratan besar yang dipanggil Pentas Sunda. Walaupun sekarang daratan sudah tenggelam tapi warisannya masih ada. Sedap itulah alam sekitar kita, hutan hujan kita, pantai kita, semua nampak lebih kurang sama. Ia macam asas fizikal yang sama untuk tamadun yang sama. Kedua dan yang ni memang sangat-sangat penting ialah bahasa anda tahu tak, hampir semua bahasa dekat rantau ni, daripada bahasa Melayu hinggalah ke bahasa Tagalog di Filipina, semuanya datang dari satu keluarga bahasa yang sama, Austronesia. Sebab itulah kita selalu dengar perkataan serumpun. Inilah maksudnya. Nak bukti? Ah, tengok ni. Cuba kita tengok perkataan untuk nombor 4 dan 5. Dalam bahasa Melayu, 4, 5. Jawa, papat, limo. Tagalog, apat, lima. Nampak tak? Persamaan dia sangat jelas. Ini bukan kebetulan ya. Ini ialah kesan tinggalan DNA linguistik dari sebuah tamadun yang sama. Dan tonggak yang ketiga tentulah budaya. Benda-benda macam semangat gotong-royong, seni persembahan macam wayang kulit, seni mempertahankan diri macam silat, semua ni wujud dalam pelbagai bentuk di serata alam Melayu. Ia macam satu benang budaya yang menyatukan kita semua. Okey, bila kita dah ada asas geografi, bahasa dan budaya yang sama ni, apa jadi? Daripada asas inilah lahirnya kerajaan-kerajaan yang sangat hebat. Jom kita kenali tujuh daripada kerajaan yang paling terkenal yang menjadi bukti wujudnya tamadun ni. Cuba tengok garis masa ni. Fuh, kita bukan cakap pasal sejarah 100-200 tahun eh. Kita bercakap tentang satu tempoh masa yang berangkumi lebih 1,500 tahun daripada kemunculan Funan pada abad pertama sampailah kejatuhan empire-empire besar pada abad ke-16. Lama tu. Jom kita mulakan dengan kuasa-kuasa terawal yang membina tapak tamadun ni. Mula-mula ada Funan, perintis yang kawal laluan perdagangan Timur Barat. Lepas tu, Champa, kerajaan berani yang tak nak tunduk pada pengaruh Cina. Jangan lupa Kedah Tua, pelabuhan antarabangsa yang super sibuk dan Gangga Negara yang terkenal dengan kekayaan emas dan timahnya. Mereka lah yang meletakkan batu asas untuk apa yang bakal datang. Dan kemudian, muncullah era Empire Gergasi. Kita ada Sriwijaya, Raja Lautan yang menguasai Selat Melaka dan jadi pusat ilmu Buddha dunia. Lepas tu, Angkor, pembina yang luar biasa. Mereka bukan je bina kuil hebat macam Angkor Wat, tapi mereka juga bina lebih 100 buah hospital untuk rakyat. Dan yang terakhir, kemuncaknya, Majapahit. Dengan Pati Gajah Mada, mereka berjaya satukan hampir seluruh alam Melayu di bawah satu bendera. Inilah zaman kegemilangan tamaduni. Jadi, apa yang penting untuk kita faham ialah kerajaan-kerajaan ini -kerajaan semua bukanlah kerajaan terpencil yang duduk diam-diam dalam wilayah mereka je. Tidak, mereka ni pemain utama di pentas dunia. Jom kita tengok macam mana mereka berinteraksi dengan kuasa-kuasa besar yang lain. Haha, -ha, ini dia yang akan bagi kita perspektif. Tengok perbandingan ni. Masa kerajaan Funan tengah naik, Empire Rom tengah berkuasa di Eropah. Masa Sriwijaya jadi raja lautan, mereka berurusan dengan dinasti Tang yang hebat di China. Dan bila Majapahit mencapai kemuncaknya, lawannya ialah Empire Mongol yang digeruni. Jadi, ini bukan lagi cerita sejarah tempatan. Ini sebahagian daripada sejarah dunia. Macam mana mereka berhubungan dengan dunia luar? Melalui tiga cara utama. Pertama, perdagangan. Mereka kawal laluan laut paling penting di dunia. Kedua, melalui agama di mana mereka jadi pusat penyebaran idea-idea dan kepercayaan baru. Dan ketiga, diplomasi. Mereka hantar utusan ke China, ke India untuk bina hubungan politik dan persahabatan. Walaupun kerajaan-kerajaan ini semua dah lama tiada, legasi dan warisan mereka masih hidup, masih kuat sampai ke hari ini. Jom kita tengok macam mana sejarah purba ni masih bergema dalam dunia moden Asia Tenggara. Petikan ini merumuskan semuanya dengan begitu baik. Betul. Sembadan politik moden mungkin dah pisahkan kita dalam negara-negara yang berbeza. Tapi, ikatan bahasa dan budaya yang kita kongsi bersama selama beribu-ribu tahun tu masih sangat kuat. Benda ni bukan sekadar sejarah dalam buku teks tau. Ia adalah realiti yang kita hidupi setiap hari. Jadi untuk mengakhiri perkongsian kita, saya nak tinggalkan anda dengan satu persoalan untuk difikirkan. Sejarah yang kita kongsi bersama ni menghubungkan lebih 650 juta orang hari ini. Bila kita sedar yang kita semua datang dari satu tamadun yang sama, apa agaknya makna kesedaran ini untuk masa depan rantau kita? Fikir-fikirkanlah.